ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم كافرين صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dah lama perhatikan awak. Awak memang tinggal sini ke? Ya saya. Maaf Ustaz, saya pergi dulu. Saudari, sekejap. Boleh kita berbicara sekejap? Saya tengok awak ni gelisah. Kalau awak sedih, boleh kita duduk sekejap? Okey Ustaz. Mari. Nama saya Nadira. Sebenarnya kan Ustaz, saya malu nak cerita benda ni dekat siapa pun. Kenapa awak rasa malu? Sebab saya menyesal apa yang dah jadi dekat saya. Saya cuma tak tahu nak mengadu dekat siapa. Nadira, saya tahu awak tengah berjelaru. Satu-satunya tempat kita untuk bergantung hanyalah kepada Allah Subhanahu Wataala. Cuma saya rasa tak layak nak minta ampun kepadanya. Sebenarnya you sayang saya tak, Asyik? Sayang, kenapa you tanya macam ni? Yelah, kita kan dah 2 bulan kapa. Tapi kenapa you tak nak bagi tahu dekat kawan-kawan you yang I ni GF you? Apa you merepek ni? Lah you tahu kan, I ni kan famous kat uni. So, I tak nak lawan tahu pasal kita. Oh, so I tak hot lah macam diorang? I suka je. Cuma kalau you free hair, mungkin I akan keluar dengan you. And mengaku you GF I. Oh, I okay je. I boleh je ikut apa you nak. Ha, macam ni lah aku sayang. Okey. Kencang, man. Saya malu apa dah jadi dekat saya. Saya mula belajar bersosial. Saya buka aurat saya. Tapi lepas tu, BF saya tinggalkan saya macam tu je. Lepas tu, awak masih buat benda yang sama? Saya tak tahu nak cakap macam mana. Tapi lepas tu, I nak pergi mana ni? Nak dalam buta ni? I nak keluar kejap. Keluar lepak dengan kawan-kawan I. Dah lewat dah ni. Apa kata you stay je sini? Alah, tak boleh lah. I dah janji lah dengan kawan I. Sorry. I pergi dulu eh. Bye-bye. Aku dah settle dia ni. Senang je kunci dia ni. So, berapa tu kau tak berani? Tak kisah. Harga member. Macam biasa. Okey, macam ni. Nah. Saya kesal, Ustaz. Saya dah lalui pengalaman buruk dalam hidup saya. Saya nak berubah. Tapi kenapa Allah tak tolong saya? Sekarang ni, cuba awak tengok. Sekiranya awak dah harga, adakah awak akan ambil dan minum air dalam botol ni? Mestilah saya minum. Sekiranya awak ambil, kenapa awak tak hilangkan rasa haus dan terus tidur? Takkan saya nak tengok je, mestilah saya minum kan? Jadi, itulah jawapan saya bagi soalan awak tadi. Manusia yang tidak mencari Tuhan, yang sombong dengan Tuhan, sedangkan Allah tu sentiasa ada dengan kita. Tetapi manusia yang mencari Allah, nescaya hidupnya akan dijaga oleh Allah. Macam tu jugalah rasa dahaga awak tadi. Sekiranya awak ambil air ni dan minum, nescaya rasa dahaga awak akan hilang. Saya dah kesal Ustaz, apa yang dah jadi dekat saya. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not.